Okay, assalamualaikum. Hari ini saya nak bagi sedikit tips macam mana nak tackle keseimbangan daya. Perhatikan sebab ramai yang student tanya saya kalau komponen daya daripada daya paduan yang ada, macam mana kita nak tahu dia sign ke ataupun cos. Okay, let's see. Hari ini saya ada satu komponen daya. Alright, bentuk F. Okay, dan let's say saya ada saya punya sudut delta di sini. Okay, alright, kalau kita ikut mana-mana buku fizik sekali pun, alright, saya tahu ramai dah tahu. Cuma kita guna kaedah trigonometri yang biasa. Okay, kita tahu bahawa alright, panjang from here to here is Fy, panjang from here to here is Fx. Okay? Now, sekarang cuba kita start dengan cos theta dulu. Apa maksud cos theta? Cos, kalau kita belajar sok ca tuah, sok ca tuah. Okay? Kalau cos, maksudnya addition divided by hypo. So, addition iaitu Fx divided by hypotenuse. So means that Fx divided by F. Dan jikalau